Astagfirullah ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah ya Allah. Oh, mati induk tu doh. Astagfirullah ya Allah. Astagfirullah. Tu deh. Nak apa jadi ni nak? Astagfirullah ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah ya Allah. Astagfirullah ya Allah. Oh, di sini bawa orang ni dah. Buah anak buah tu ke bawah gini ke dah? Ayo. Tak ada lah, buah tu bisa lah. Lumpuh total lah ini kau. Dah payah kita gini ni bantuan kau. Lama rasa. Ayo dah, ayo dah, ayo dah. Ambulan ke Rego 14 ya, Pak? Nek. Ini kok pokok-pokok.